Juara Liga Super 2022 Johor Darul Ta'zim, JDT, mengambil langkah proaktif dengan mengambil penganalisis bagi menggantikan Heidi Agras. Individu itu difahamkan bekas penganalisis pasukan gergasi La Liga Rayo Vallecano, yang kini secara rasmi akan memperkuatkan JDT untuk musim baharu. Melalui catatan yang dimuat naik ke laman web rasmi Johor Southern Tigers, individu yang dikenali sebagai Matias Garcia mempunyai pengalaman yang luas terutama dalam menyediakan data yang diperlukan oleh kelab. Beliau akan memainkan peranan sebagai ketua unit analisis JDT bersenjatakan pengalaman di kelab seperti Kelab Atletico Rosario Central, Atletico Morelia dan Quilmes Atletico Club sebelum ini. Penambahan barisan jurulatih baru, selain pemain yang diumumkan, membuktikan JDT serius untuk memperjuangkan kejuaraan di Asia, selepas menjanjikan kejayaan prestasi tahun lepas.